Loji rawatan air LRA Sungai Semenyih yang sedang dihentikan operasi susulan insiden pencemaran dijangka kembali beroperasi 11 pagi ini. Namun situasi tersebut bergantung kepada keadaan cuaca dan aliran di sungai serta tiada lagi masalah pencemaran. Menurut kenyataan Ketua Jabatan Perhubungan Pelanggan dan Komunikasi Syabas, Abdul Rauf Ahmad, loji berkenaan akan mengambil masa 3 jam bagi menstabilkan semula operasi. Pemulihan bekalan air adalah secara berperingkat dan bergantung kepada lokasi kawasan terjejas. Pihak Syabas menyasarkan pemulihan sepenuhnya bagi keseluruhan kawasan terjejas akan mengambil masa dalam tempoh 72 jam selepas loji kembali beroperasi sepenuhnya. Sebanyak 512 kawasan melibatkan 377,141 pelanggan berdaftar di Petaling, Hulu Langat, Kuala Langat dan Sepang terkesan dengan gangguan bekalan air dan tekanan rendah secara berperingkat susulan insiden tersebut. Pelan tindakan kecemasan ERP Kod Kuning juga telah diaktifkan pada 8 malam semalam bagi menyelaras bantuan bekalan air kecemasan kepada pengguna-pengguna yang terjejas. LRA Sungai Semenyih ditutup sejak 5 petang semalam susulan pencemaran bau di Sungai Semenyih dan punca pencemaran pada jarak 16 km telah dikenal pasti.